السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوها العارفين الحكمة. وافتح علينا من لدنا علما كما فتحنا بسيد النبي. بحق طه أبي الكونين وجد الحسنين أبي الباط والقسيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، سدد لساني، واهد قلبي بحق جدنا سيد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ربي يسر ولا تعسر وتم بالخير يا كريم أما بعد فقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fid darain amin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim ah kita sambung lagi bacaan Kitab faridatul faraid pada katanya musannif rahimahullahu taala dan bermula setengah daripada sifat kesempurnaan itu khabar ialah Barang yang wajib diketahuikan dia dia barang atah jalan tafsili atah jalan huraian satu persatu. ini kita mula nak masuk pada membicarakan iman secara tafsili, secara huraian satu persatu. Ah belum pada tu ah pada bulan lepas, ya kita telah pun orang panggil membahaskan iman secara ijmali. Ha, maka iman ada dua bagai, dua jenis yakni iman secara ijmali dan yang keduanya iman secara tafsili. Maka iman ijmali itu wajib juga fardu ain. Ha, mesti tiap-tiap mukmin i'tiqa simpul kemas di mata hati dia. ah ha, tanam dalam-dalam Ha, penuh dengan keyakinan 100% mala yahtamilun naqid tidak terima dah orang panggil sebelah lawan bagi yakin yakni syak zan dan waham apa yang perlu kita yakin Allah taala bersifat dengan segala sifat kesempurnaan sifat kesempurnaan yang melayakkan diri zatnya disembah ha, yang tidak dapat kita nak hitung nak bilang banyak mana sifat kesempurnaan Allah melainkan Allah Taala sahaja yang tahu sebanyak manakah sifat kesempurnaan dia dan wajib juga kita yakin Allah Taala tidak bersifat dengan segala sifat kekurangan yakni lawan bagi kesempurnaan maka sifat kekurangan yang Allah Taala tidak bersifat dengan sifat tersebut tu juga tak boleh nak bilang ha banyak sifat kekurangan yang Allah tidak bersifat dengan sifat tersebut. Yang tidak boleh kita nak bilang dengan jari jemari kita. Melainkan Allah Ta'ala sahaja yang tahu. Ha, berapa banyakkah sifat yang kekurangan. Yang dia tidak bersifat dengan sifat tersebut. Itu orang panggil apa? Iman ijmali. Wajib. Ha? Ha, wajib. Tiap-tiap ha, kita kena. Lebih-lebih hmm, lagi orang-orang ha, yang baru masuk Islam ha, ataupun budak-budak ha, kecil ha, kita nak ajar dia sifat 20 nak bahah wujud qidam baqa ha, selok kera lah jawab dia dak itu ni ha, kerana dia budak-budak lagi ha, maka kita pun raya ha, kita bercakap dengan orang tu ala qadri uqulihim sekadar kepala otak qadar kepala otak dia mampu untuk terima ha, kita kata kepada anak kita awal abah adik ha, tuhan kita ni bersifat dengan sifat kesempurnaan banyak sangat ha, gitu ha, banyak tiap-tiap sifat yang menunjuk kata dia sempurna oh tu sifat dia banyak mana tak nak bilang Allah lah yang tahu dia lah yang tahu ha, cukup dah ha, mananya apa kenal Allah secara ijmali tapi tak lah duduk di situ semua. nah maka bila meningkat akal tu semakin matang semakin orang panggil boleh menerima pelajaran maka wajib pula orang panggil kitanya kena-kena secara tafsili secara huraian satu persatu nama dan maknanya nah ah ilmu ni ilmu kena reti kena faham dan iqtiqad di mata hati baru lepas orang panggil fardhu ain kalau kau dah tahu boleh bilang, boleh hurai tapi tak faham, orang panggil tidak i'tiqad bukan tidak faham, faham tapi tidak i'tiqad, tidak yakin, tidak simpul di dalam hati, maka tetap tidak lepas kewajipan ah ha, menuntut ilmu ini, ilmu tauhid. Nah, ha, gitu. Baik. Ha, maka hari ini yang masuklah dan bermula setengah daripada sifat kesempurnaan. Dan bermula setengah. Setengah di sini dengan makna taba'iyyut. Ha? Dengan makna ba'din. Dengan makna uh, sebahagian. Bukan setengah dengan makna separuh tu tidak. Ha? Kalau kita pakai makna setengah dengan makna nisfun. Dengan makna separuh. Oh rosak makna. Dari sini rosak makna. Kenapa? Karena bila sebut kata setengah tu dengan makna separuh. Oh, maknanya orang panggil separuh lagi tu kita tahu ada berapa. Tetapi kita tak wajib nak belajar. ah, ha? hak separuh lagi. Bukan makna begitu tidak. Maka dan setengah sini makna mana? Dan setengah dengan makna sebahagian. Nah, ha, sebahagian. <laughs> lagi tu, ha, lagu tu. Ah tu sebab itulah ha, tiak-tiak lafaz tu ada ibarat dia. Ha, ibarat ha, bukan boleh kita baca bodoh begitu nak ni, ni kalau baca bodoh begitu apa gapo kalau kuliah kita nak guna juga kitab ni kita pun pandai baca puak kita dalam masjid ni tak ada duk rasa lah rasa. lah tak tidak ada buta huruf ni Nah, boleh baca belaka nak ha, tu paling kurang pun. tak boleh jawi boleh juga rumi Nah, dan kitab faridatul faraid ini ada dia orang panggil translate kepada rumi yang tidak dialih gaya bahasanya. Kalau kitab tu dialih gaya bahasa. Ah ha, kitab hak ditulis oleh Ustaz Jabal Marki, Ustaz apa nama Jabal Abdul Ghani ke apa tu, ia alih dah. Ha, ibarat bahasa tu dia kan sangat. Jadi tak jadi seperti mana asal penulisan kitab ni. Hak moleknya kalau nak beli kitab, orang panggil yang Jawi, tapi nak tulisan Rumi beli yang apa nama Ustazah Nuraini Abu ataupun ustaz masyadi masyuti ha dua-dua tiga empat orang ni dia tetap orang panggil mengikut ha, rentak atau barak ha, yang tidak diubah daripada gaya bahasa klasik gaya bahasa yang lama cuma tulisan sahaja daripada jawi pada rumi ha tu baru bagus kerana kita tidak ubah apa yang pengarang asal tu tulis gaya bahasanya kalau macam yang ada atas meja tu ha ni ha tu dia tulis orang panggil apa ni Modern adalah uh, Maut Din saya panggil. <laughs> Maut Din mati Din Ugamu. ha, <laughs> uh, Maut Din. Ha, uh, tak ada arah lah. Uh, tak apa lah. Kalau dia nak negar gitu tak ada arah lah. Hmm. Kalau ikut guru-guru, uh, larang kerah sangat. Ha, uh, tak boleh bagi usahkan kita nak tulis, uh, nak, ter, nak, nak, nak ubah bahasa pengarang kita. Kalau kita syarah apa yang ditulis oleh pengarang tidak sebagaimana yang dikehendaki yang dimaksud oleh pengarang pun ha oh guru, guru sangat marah ulama-ulama pondok-pondok tutup guru alim masyayikh kita sangat marah kenapa nanti kita akan didakwa oleh pengarang ini pengarang-pengarang kita akan tanya kenapa awak syarah pada orang ramai begini aku maksud begini ha tengok sampai tahap tu cermatnya tutup guru pondok kita ulama-ulama pondok kita Sangat cermat Sangat berhati-hati dengan ilmu Adab dengan ha, kitab Dan ulama'-ulama' ha, yang mengarang kita Apatah lagi diubah daripada bahasa yang ha, yang lama Diubah kepada bahasa maudin Oh itu lagi lah ha, Cukup-cukup tak berkenan Oleh guru-guru pondok-pondok yang lama-lama memang tak, tak berkenan Kalau tanya hamba' pun hamba' tak berkenan Pening Tak sama kau surat berapa tu tak sama dah. Pahayak pulak lain pula. Alah-alah kali malah aku pegang kitab. tak jumpa hok mana dia duk baca lah ni. Nak jumpa bagaimana kerana ayat tu lain dah. Nah, dia tak buat mari dah dan setengah tak ada dah. Ha, dia dia kata sebahagian sifat kesempurnaan itu ada 13 sifat atau 20 sifat atau khilaf ulama gitu ya. Dengan khilaf ulama. Ha ya yo ya, orang ya, ya moden gitu. Ha, tapi dak bahasa sebenarnya dan setengah daripada sifat kesempurnaan itu ialah ha tengok baru dia buat mari orang panggil apa ada ibarat daripada tata bahasa Arab. Kerana kita orang-orang ulama dulu mengarang kitab ni walaupun bahasa Jawi tapi mengikut rentak tata bahasanya Arab. Ha? ada nah ada orang panggil mubtada khobar do fa'il dan ni ada apa ada berlaku Cuma alamat lah tak ada Ah tak akan tak ada bahari kan. Bahasa Melayu mana ada bahari. Ha ya, tu. Nama dan setengah hu hu. Kenapa mubtada dia kata. Rafa bi dan setengah hu. hu. Eh tak leh lah. Karena bahasa Melayu tak ada harakah. dan setengah. Setengah nak ngam mana apa? Sebahagian. Ha nah, tengok. Reti mana? Kerana ertinya sifat Allah Ta'ala tadi secara ijmali banyak. Tak boleh nak bila. Kalau kata setengah dengan makna separuh. Oh, rosak makna. Nah, ha? misal kita kata ha? setengah tu dengan makna separuh. Contoh pada benda yang bulat. Ha, pada benda yang bulat macam kek. Ha, kek tu bulat. Ha, maka kerak tengah ni separuh dia panggil. Separuh lagi tahu tak? Tahu ada lagi separuh dalam peti tu. <laughs> tahu kita tu. Ha? rosak makna. Ah ha, maknanya ada sifat Tuhan hak banyak lagi tu kita tahu. Cuma kita malah bilang ya. Ha, rosak makna kalau begitu. Bukan makna begitu dak. Makna orang panggil setengah dengan makna sebahagian, patu hak lain lagi. Allah banyak sangat siapa kita pun tak wajib nak belajar. Karena terlalu banyak tak leh nak bilang. Ha, itu makna gitu. Barulah orang panggil mutabaqah dengan apa hok kita diwajibkan belajar. Ha, sebab tu ayat Quran Mari hak aja. Tidak kata mazhab Syafi'i ni Quran lain, mazhab Hanafi Quran lain. Tak Quran yang sama tetapi pada memahami makna berlainan. Ah, kenapa? Karena mereka ni orang mujtahid. Ah, ah mereka layak untuk gali hukum daripada Quran tanpa rujuk pada mana-mana kaedah ulama-ulama lain atau nakal, ya, ijtihad para guru-guru mereka tak ada dah. Ha, mereka ni qala Syafi'i, qala al ah, Malik, qala ah, Nu'man bin Sabit, qala Ahmad bin Ahmad bin Hanbal. Ah ha, gitu ya. Qala qala ah, al-Lays, qala Sufyan sauri Ha, ya waktu bi dia selalu dah. Tak ada qala Syaikhi kata guruku tak ada. Dia sendiri dah yang gali. Ah, ha, mana contoh kita kata pada ayat ah, ayat ah, wamsahu biruusikum wamsahu biruusikum. Nah ha? dan sapu olehmu dengan kepala kepala kamu. <laughs> Ready ni. Ha, mazhab Syafi'i bo pada biruusikum bo litabait. Mana bo litabait dengan makna sebahagian. Sebahagian daripada rambut yang ada pada hak kepala kita kena air sah wudu. Ha? Ataupun memang kita tak ada rambut. Memang kita pakai kena air atas kepala lalu. Ha? Soh. Ha? Sah. Sorak pun sah. Kenapa? Sebahagian. Pakai ba pada ha? uh, wamsau biru'u. Ba pada biru'u sikum tu. Ba dengan makna ba li taba'id. Ha? Sebahagian. Jadi sikit pun sah. Kerana sebahagian. Ah, ha? mazhab lain pula ba situ ba ber. bukan beli tabai ba lin nisfi ah, ha? separuh daripada kepala. <laughs> Kalau kena sapu separuh kepala baru sah wuduk dia. Ah, ha? Kalau sikit tak sah. So. Ha? Lain pula bahan. Ha? Ulama mujtahid hal lain, Ay, tak kira di bobon li tabai qolini spi kau tak kira. Nu no, lepas pada bo tu jamak wak mari dengan jamak ruusikum dengan kepala-kepala kepala kamu. Ha -ha. Jadi sebutih pala kena sapu. Pula. Ha, pas lagu mana Ah, ha. tak apa dia memujtahid. Nah, kita boleh tak kita? Tak leh kita bukan mujtahid macam saya dok sebut samalah kita jom buat tahik <laughs> buat tahik tak leh. Nah buat tahik, makan pagi dok mikir makan gapo lepas ni. Tengah hari kat hari, nak makan apa malam ni? Eh lama ni ustaz mengajar ni malam ni. <laughs> Lapar perut dah ni. Nah waktu uh, tak leh jadi mujtahid. Nah hok jadi jom buat tahik boleh ha. Nah, uh, maka kita kena taklid. Ini kena taklid, kena ikut. Tak usah duk bergaya nak bang, nak bangang orang panggil nak jadi mujtahid lah. Ha, ha berasa dia nya sikit-sikit. kita ni beramal kena dalil. Hai mai. Aduh. nak tanya eh, hok dalil dia duk kata kena wa amal kena dalil nak tanya. Takbir tujuh, takbir lima, dua hari raya. Atau takbir pak, akak tangan. Takbir lima, takbir tujuh, dua hari raya. Akak tangan, takbir pak pada semaya mayang Itu mana dalih? Ada dalih tak? Dalih hak Nabi buat eh ya, ada dak? Ah, ha. ha, duk cerita fa'lun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bila dia semaya hari raya, dua hari raya, bila dia takbir tujuh, takbir lima rakaat pertama, rakaat kedua, ataupun ha. Nabi semaya mayat, mayat jenazah, maka Nabi bila takbir pak, Nabi akak juga tangan bukan setakat takbir mulut saja. Ada dak hadis? Ah, ada ni ha. That, that. ha. Eh tahu ku ya. Ha, sudah. Pas maya raya hari tu Dengan bulan depan ni nak raya pula kita ni Nak kata ni Akik tak tangan eh? Ha? Akik tak eh? Akak tak tangan eh? Tak kembali tujuh Allah Akbar Subhanallah Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Akak ah? Akak tangan ni bukan takbir ni Akak tangan ni sunat Nah, hak takbirnya Allahu akbar Mulu tak akik tangan pun tak apa. Tapi akik tangan tu sunat ke bidah ah dalalah finnar. Eh? Bidah ah ke sunat sunat ah sunat mana, <laughs> ah, mana dalil ah dah kata sunat mana dalil nak kecek dalil lah Kau ni ah sikit-sikit dalil ah mesti kita ada naus-naus hmm. <laughs> ah duk mana tak ada tak ada dalam hadis Ah ha? sama ada nabi cerita kata sunat akak tangi ataupun pesan hadis hak cerita perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam bila maya-maya takbir empat akak tangi atau semaya dua hari raya takbir tujuh takbir lima nabi akak tangi tak ada dah kenapa kita akak tangi dah nabi tak akak tangi ha kau orang ni je ha. dah kenapa kita nak buat kalau nabi tidak buat Ha, jangan dok buat benda hak Nabi tak buat. Ha, ha sedap lalu. Ha, ya dalil dia mudah. Benda hak Nabi tak buat, jangan kita buat. Ugamo ni telah sempurna dah. Ha, meme ugamo ni sempurna. Nah, ha, tak ada orang kata ugamo ni tak sempurna. Meme cukup dah. Ha, cukup dah rukun Islam lima semaya lima waktu hak wajib ha, zuhur pak asar pak ngorek tujuh ha, tujuh tiga ha, insya kat arah pak subuh kat arah dua Memang orang panggil cukup dah, tak ada tambah dah. Nah, ada? Kenapa kita buat benda hak Nabi tak buat? Ha, ah, sedap orang okay, sekarang dah. Ayuh ha, hujah lagu tu. Itu bukan hujah orang yang memahami Quran. Bukan hujah orang yang memahami Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan hujah orang yang memahami urusan agama. Itu hujah juhala, golongan-golongan bodoh Memberakkan bumi kehidupannya dengan bodoh. Ha, kalau orang Kelantan cakap kecil kecil malah mampu. Nak besar-besar buat berat bomi apa benda dia tu. Dok ajar orang ya, benda dia tu. Kenapa? Ha, kita perlu buat benda yang Nabi tak buat. Jangan kita buat. Aduh. Ha? Allah Taala sebut dalam Quran bukan lagu tu. Tuhan kata ma rasulu fakhudhu wa anhu fantahu wattaqullaha innallaha syadidul iqab. Nah, apa barang yang dibawa datang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka mu ambik wa'amah. Ambil wa'amah? Nah, no? apa hak nabi bawa mari ambik wa'amah? Wa manahakum, apa barang yang ditegah oleh nabi? Fantahu. Barulah mu ha kena tinggal. Tuhan tak kata amal lam ya'al fantahu. Apa barang yang nabi tak buat? Ha maka mu kena tinggal. Tak ada. Ha jangan buat jadi kerekor korek sendiri diri ayat Quran. Dek ni. Tuhan kata apa hok nabi mu larang tu baru mu jangan buat. Tuhan tak kata apa yang nabi mu tak buat jangan kamu buat. Nah, ah tu tak ada dalam Quran kata apa hok nabi mu bawa mari, bawa datang, maka mu beramallah, apa yang nabi mu tak beramal, maka jangan kamu beramal. Tak ada ayat Quran lagu tu. Ha, ah? ah cuma gelung-gelung hok berasa macam pengadi tu original Quran Hadis. Ha? Ha, suci bersih daripada orang panggil campuran-campuran uh, uh, ulama karena dia kata ulama sama yang dengan dia sama nak sia juga ha oh, dah kalau ulama bukan manusia nak belajar macam mana kalau Imam Syafi'i jing aprik kat dia ni oh, memang Imam Syafi'i itu manusia tapi bukan macam munglah nah manusia yang luar biasa juga kerana dia ni orang panggil ulama orang yang makan pusaka ilmu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para nabi yang lainnya bukan nabi sallallahu alaihi wasallam seorang warasatul anbiya dengan jamak tu nah ha? mempusakai ilmu para nabi ah ha? maka lebih ah ha? ulama ummati ka anbiya bani israil ulama ha, aku ni serupa dengan nabi-nabi bani israil ah tengok ah ha, maka sebab itulah ha? kita kena taklid Nah, ada kita jumpa mana dalil kata sunat akad tangai? Memang tak ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada dalam khabar yang menceritakan perbuatan Nabi? Ya. Dah ulama kata sunat? Ulama ah ha, ambil istimbak hukum kata sunat, ambil di perbuatan Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma. Satu daripada faqih ah ha, fuqaha seorang yang alim ha, ha, orang tuk fiqh di kalangan sahabat ha, yang sangat memahami orang panggil tentang sunnah Nabi SAW dan hukum hakam ugamu. Ha? Ha? antara orang panggil apa? Enam orang. Ha, Serina Umar, Aisyah radhiyallahu anha, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas dan Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu ha? ini mereka ni orang panggil ha, ulama fiqh di kalangan para sahabat dah Ulama ambil istimbah ha, istimbak hukum, istidlalkan daripada dalil yang menunjuk kata sunat akik tangan itu tidak daripada perbuatan Nabi? Ya, tidak. Dia ambil daripada siapa? Ambil daripada perbuatan Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhumah. Kenapa? Karena Abdullah bin Umar ni orang yang sangat kuat ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sangat kuat hingga benda yang ada pun Abdullah bin Umar senantiasa ikut ha, berjalan sahaja ikut gaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, Nabi tunduk di mana, Nabi cegak di mana, Nabi lenggok di mana, Nabi tengok di mana. Ah ha, tu ikut, yo usaha nak ikut. Ah ha, sampai sampai ke pokok kayu tu ditebang dah pun oleh kerana masa zaman Rasulullah hidup dia pernah berjalan dengan Rasulullah, Rasulullah tunduk, maka bila pokok tu tak ada pun tetap dia tunduk. Ah ha, orang, orang tanya kenapa? ha, kerana mula Rasulullah tunduk sampai sini. Siapa ha, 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 sampai tak tu ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah maka oleh kerana kuatnya dia ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ulama ambil di perbuatan dia untuk jadi hukum. Setara kuat ittiba sunnah seumpama Abdullah bin Umar pun dia suruh kita rekos selawat. Dia suruh rekos selawat. Ah iza sallaitum ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ahsinu salata alaihi fa innahu la tadru lana yu'ridu alaihi. Jika kamu nak berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu reka ciptakan selawat yang cantik-cantik, ayat yang power-power, ha? yang indah-indah, yang berseni, yang berbunga, kerana sesungguhnya selawat kamu akan ditunjuk di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tidak ada seorang ulama muhadisi yang mentakhrijkan hadis tersebut sebagai daif apatah lagi maudhu. Ha, semua bertarahkan hasan-hasan sahih dan sahih. Ha, dia suruh reka selawat. Ada bagaimana ustaz lah ni kata, tak boleh reka selawat ni. Kerana selawat ni ibadat. Kalau bukan orang panggil ibadat, ha? boleh direka-reka. Kenapa sahabat tanya Rasulullah, Kaifanu salli alaika ya Rasulullah. Bagaimana kami nak selawat ke atas engkau ya Rasulullah. Oh, sedap. Nabi pun jawab, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Tu, jawab panggil selawat. Jangan duduk pelik-pelik. Selawat Tafrijiyah, selawat Anwariyah, selawat Azimiyah. selawat Yahyah banyak-banyak yah. Dat azin ni. Ha itu semua tu bukan selawat. Ha sedak dia. Tengok. Ha sahabat tanya Nah, Ha ni orang panggil apa? Orang panggil ambil dalil, ha, istidlal dengan dilalah kepada madlul yang tidak tepat dan tidak kena langsung. Ha, seumpamanya kita dengar orang ceramah, orang mengajar, dia kata macam mana? tuan, tuan, puan, puan. Ha, oh, sedar. Allah Ta'ala mengharamkan zina ini, tuan, tuan, puan, puan. Dengan dalil yang kata'i daripada Quran. Allah berfirman di dalam Quran dengan mengharamkan zina. Qul huwa Allahu ahad. Ha, ah, kena tak? Ha? Kena tak? Kena tak waktu bila dalil Qul huwa Allahu ahad tu haram zina. Kalau orang hanggut cek sama bodoh dengan orang ngajar. <laughs> Deh deh deh. Ha, lagu tu. Ha, gue, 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 aku pun. dah, sama odol kau ngajar. Ha. Ha. Jangan tuan-tuan berzina. Allah menambahkan lagi ayat Quran mengharamkan zina. Al-haqumut takasur. Ha, selok dah lah. Sedap baca ayat tu. Ha, kita pun. Ya, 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 ya. ya anggur. Ha, tidak bodoh orang panggil. Ha, lagu tu. Dalih yang diguna. Untuk istidlah kau orang panggil dalih. Eh, dilalah kepada madlul. tak, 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 tak kena langsung tak kena langsung. Ha? Ah, dia kata haram selawat, ini dalilnya. Mana? Sahabat tanya Nabi bagaimana nak selawat. Eh hey, pokcik. Ha, nek tu ni. Ah, eh pokcik lembut sikit, lembut sikit. Tak ada marah ah. Ha? Nah. Itu dalil sahabat tanya selawat khusus di dalam semayang Kenapa? Dua koreno Pertamanya Nabi, ah, ha? pertamanya sahabat dia tak tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa nusalli wa nusallimu alaika ya Rasulullah?" Bagaimana kami nak selawat dan kami nak salam ke atas engkau ya Rasulullah? Satu. Kenapa? Karena salam ni telah terdahulu sebelum daripada selawat lagi. Mana? Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Yang ketiga baca hadis biar habis jangan duk serak tu. Nah, ha? habis lagi. Am amma salam Nabi kata. Ha, adapun salam faqad alimta. Ha, sebagaimana hak telah kamu ketahui, ha, yang telah terdahulu daripada sebelum daripada asyhadu alla ilaha illallah, yakni assalamu alayka ayyuhan nabiy. Itu dalil selawat khusus di dalam semayang. Sebab tu kita tak kata dalam semayang tu Allah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama salli wa sallim ala sayyidina oh, salli wa sallim nah, kita Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ha panjang sikit mayang seorang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama ibrahimiyah kama salli ta'ala ibrahim wa ala ali ibrahim kalau semaya semaya jemaah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, fil alamin innaka hamidum majid. Sah Ah, tapi balik-balik kalau dia semaya jemaah ni hok lama sikit tu. Ha dia jemaah lama. Asyhadu an oh, la Kalau seorang hmm, senapah terus tasyahud. Nak ta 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 balik. Nah, ha, uh, ia terbalik. Ha, <laughs> uh, ia terbalik banyaklah akhir zaman ni. Nah, ha, uh, ia terbalik banyak. Hmm, hak patut-patut kita kata apa hak Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam sebut. orang puang ni dia kena ada sifat malu, cemburu, sifatnya laki-laki. Akhir zaman yang terbalik. Nah, uh, eh cem, uh, uh, apa? Uh, malu di malu ni ada di perempuan. Ah, uh, al hayau uh, khairun walakin ah uh, al hayau ahsan. Al hayau hasanun. Walakin finnisai ahsan. Nah, malu ni patut kena ada di orang puang. Cemburu tu kena ada di jantan. Nah, ni, ah, tapi di akhir zaman dia ya terbalik. Jantan malu. Ah, perempuan cemburu. <laughs> ya terbalik. Ah. terbalik. Ah, kalau zaman dulu qadi. Qadi ni makna hakim. Hakim. Ah, penjatuh hukum tu. Mahkamah tu. Ah, alim dia. Hakim. Tu makna qadi makna hakim. Qadi kudak. ni qadi kau di, kakak nikah lah. Aku nikah, kakak akan nikah. Waktu oh, lah tu kodi. Ya. Sebab tu bila cerita. Kodi ayak ni tuan-tuan. Pokcik-pokcik. Nah, mengaji dia umur mula 97 tahun. Kodi ayak. Kodi ayak ni mula belajar. Bukan masa cik-cik pesan ni. Bila dia mula belajar. Nak jadi ulama. Umur 97 tahun. Aku akak tanya siapa tu haji kita ke ayah kita tu kita sini hak umur 97 tahun. Ada tak? Akak tanya itu. Ada tak? Eh? Ada tak? Bi? Eh? Ada. Haji 97 tahun tak? Tak apa lagi dia. Oh, Berapa lah ni? Umurnya. Bebek kurang. Saya so, so ya, tepat tak apa. Bebek kurang. Eh? 50 hari baru. Muda lagi. Bergetah lagi dia ni. Di, di, di. Oh, Kodi ayak ni 97 tahun. Baru mula nak ngaji ah ha? tu pakai jadi tok lebak kapo ngatik gotel tasbih buat lah dak umur 97 tahun mula nak ngaji aling ha? siapa dia sempat jadi qadi qoda hakim ketua bagi segala hakim ah ha. kalau orang mengaji tafsir tapi tak bertemu dengan, dengan, dengan nama qala qadi ya tak tak jumpa dengan perkataan eh, qadi ya mana mu tak ngaji tafsir Quran tu mu ngaji tafsir Bible apa dia tu ni ha makna alim dia perkataan dia dinakal di dalam tafsir tafsir ha sempat berapa tahun jadi qadi qada tujuh tahun Mengajar kita oh banyak sangat dah tua dah umur 100 lebih baru alim <laughs> 100 lebih baru alim nah ha tengok tapi bila kita cerita gitu ha kau pocik-pocik aji-aji nak bagi semangat ngaji ni nah ha tengok qadi ya ha, Syekh Iyak ni umur 97 tu, tahun baru mula belajar tapi tetap boleh jadi qadi ya pun eleh eh, qadi ya pun akak nikah dia <laughs> duk pehe qadi hok zaman ni nah bukan qadi hok akak nikah tu dak no qadi makna hakim no nah bawah sikit pada tok peti ah ya. tahu tok peti bukan peti sejuk dak mufti ah, Hebatlah hebat. Ada itu ni. Ah, alim. Ah tu. Nah, kita tak nak we dia semangat belajar. Pas dia dia duk pehe kodi tu kodi akad nikah. <gulit> Lek tere. Eh bos takak kodi akad nikah hak gapo sangat ustaz. Saya kontraktor. Oh, buat ambil puluh ya upah akad nikah. Ah bukan makna kodi akad nikah tu deh. Kodi kodi zaman-zaman dulu makna kodi dengan makna hakim. Kalau kodi kuda makna hakim ketua bagi segala tutup hakim. Oh, <gulit> tu lagu tu. Alim lah, alim. Hmm. Uh, hebat. Macam Al-Hafiz. Bukan Hafiz Quran. Hafiz seratus ribu hadis. Baru dapat Al-Hafiz. Ha, uh, tu. Uh, kita Al-Hafiz Al-Hafiz 30 juzuk Quran Tak ingat lah Pak Aitawar <laughs> uh, Belilah produk uh, Buah kismis Aitawar uh, Al-Padil Ustaz Al-Hafiz Telah disembur 30 juzuk Al-Quran Awak <laughs> uh, pelari jual ya. hmm, Padahal tak baca-baca pun <laughs> dan setengah. Tak habis hari ni main setengah nak ku ni. Dan setengah makna sebahagian. Ana? Sebahagian bukan makna separuh dah. Dan setengah makna sebahagian daripada sifat kesempurnaan. Sifat kesempurnaan ni hak kita bicara dah mana sifat kesempurnaan di zat Tuhan bukan kesempurnaan di kita dak Ha, kalau kita ni sempurna kena ada anak banyak. Oh, nak kena ada bini ramah. Kalau seorang ha, sempurna sikit pada orang. tak ada. Dah ni. Kalau dua sempurna pada orang. ada satu. <laughs> ha, mana gitu? Hmm, kita kira beri bini ramah nak ikut sunnah Nabi. Ya. Eh. Ha, sunnah Nabi bini ramah. Ya. Ha, dia tak tahu. Nabi-Nabi SAW ni Allah Ta'ala bui kekuatan lelaki. puluh ha, 99 laki-laki yang kuat sekali. Ha ni. Ha, ha tapi Nabi ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kuat gitu pun berapa orang jah isteri hak Rasulullah, ha, Allah Taala izin untuk kahwin ya. Ha kira-kira tak padah. Nak kekuatan batin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu 99 laki-laki yang gagah perkasa berlaku. Bukan gagah ni, Gagah tu. Ada ni, ha gagah tu. eh Itu. Nah, Ha, ko padat dengan Rasulullah tu. Sallallahu alaihi wasallam nikah sama pun. Nah, kita weh ini nikah sama gitu. Ha, <laughs> nah, tak Ha, dua akhir okay, nak matuh. Oh, tengok lia lia Ha, uh, Sudut gelinyak lah. Hmm, tak boleh nak berlaku adil banyak. Hmm. Habis. A kesempurnaan di zak ketuhanan. Bukan di zak ha kehambaan makhluk ni bukan. Tiap-tiap ha, sifat hok menunjuk Tuhan sempurna. Itulah orang panggil kesempurnaan. Ada anak sempurna tak? Tak sempurna. Maka itu bukan kesempurnaan di Tuhan. Walau di sisi kita sempurna tu. Ah, lengkap dah lah weh hidup demo ni. Anak ah, jatuh, sore, tenor, sore, fasa molek. Ha, apa kalau ada 10 ekor, oh, 10 fasa, oh, molek lagi dia. Ya. Ha? Ah, sempurna dia kata. Itu ah, sempurna di kita makhluk. Allah ada anak tu kekurangan, bukan kesempurnaan. Dia hak sebahagian daripada sifat kesempurnaan tu hak wajib. Ialah barang yakni sifat yang wajib diketahui kan dia dia barang yakni sifat atas jalan atas kaedah atas cara atas kaifiat tafsili yakni hurai satu persatu berapa weh iaitu iaitu barang yang wajib diketahui kan dia barang yakni sifat atas jalan atas kaedah satu persatu tu 13 sifat. Ah ha, 13 sifat. Nah ni at-taqul asy'ariyah, yakni ulama-ulama yang mengikut dan menjalankan pendapat al-Imam Abdul Hasan al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu. Ha, yang mula-mula orang panggil menyusunkan ilmu ini menjadi ilmu suku sakat ilmu yang terasing daripada ilmu yang lain. Nah, ha? ya asa ilmu ni Quran hadis ya. Tapi bila dah payah nak faham Quran, payah nak baca Quran, maka keluar ilmu nahwu. Nah, ha? ha? ah keluar ilmu nahwu. Saidina Ali karramallahu wajhah, Suh Abu al-Abu Aswad Adwali, ah ha? tulis satu orang panggil cara kaedah nak menjaga ke bahasa. Kerana orang Arab sendiri pun bahasa dia pun tak reti juga sampai-sampai dulu pun. Tak fasih dia panggil macam kitalah. Nah, orang Melayu. Nah, tapi tata bahasa Malaysia, tata bahasa Melayu i i i. cakap ada guna tata bahasa Melayu. Ha? saya mahu oh, makan nasi. Ha, ada tak? Tak ada. Saya nak makan nasi. Itu bahasa pasar dia panggil. Nah, orang tak cakap bahasa standard bahasa ibu pertiwi dia panggil dia ni ha, tak cakap dah ha, jadi kita pun jahil kadang-kadang bahasa tata bahasa hak asal kita ha, maka terasing keluar jadi satu ilmu nahwu ha, maka perkataan ni kadang-kadang berubah-ubah ha, maka keluar ilmu sorof. nah ha? ha, apa tu perkataan ni nak tahu hak asal hak asal dia apa kerana kalau tahu hak asal retilah makna kita nak guna ha, keluar ilmu istiqaq ha, banyak ilmu keluar tu asal Quran hadis eh? Quran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lakah Nah, ha, Haa, apa tu? Quran ni dok cerita banyak perkara. Janji baik, janji buruk, kisah kosos... ha, cerita-cerita. Ha, apa lagi orang panggil? Hukum hakam tentang ha, ketuhanan maka keluar daripada Quran hadis tu ilmu tauhid, ilmu akidah. Ambil buat keluar. Ambil buat keluar tu orang panggil apa? Jadi satu mata pelajaran silibus suku sakat. Maka ulama Asy'ariyah yang menjalani pendapat Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari yang wajib atas kita tiap-tiap mukallaf belajar hingga kita faham kita reti kita makrifat kita kenal dan kita i'tiqad kita simpul dengan yakin di dalam hati kita secara tafsili secara satu persatu tahu nama dan reti makna dan i'tiqad dengan yakin di hati ada berapa 13 sifat ah dan qawlah inilah Qaul yang rojeh Yang kuat Kenapa kuat? Karena sikit ha? Tiga belah tu sikit ha, Tengok Atau Dua puluh sifat ha, Ini masyur ni ha, Atau Dua puluh sifat Apa dua puluh sifat? Ya, ini sifat 20. Yang ni sifat dua puluh Itulah kita duduk cakap tu Ngaji ilmu apa weh? Ilmu sifat dua ha, puluh Ilmu sifat dua puluh Maka sifat dua puluh tu Qaul yang merjuh Qaul yang kurang kuat daripada Hak tiga belah tadi ha, Kurang kuat Tetapi masyhur Masyhur Sifat dua puluh Masyhur orang duduk cakap Sifat dua puluh Sifat dua ha? puluh Sapa kau pun Album pertama pun Ada lagu dia panggil lagu Sifat dua ha, puluh Lagu Sifat dua puluh Masyhur Tetapi Merjuh Lemah lemah Kenapa lemah? Kerana 20 dengan 13 ni mana banyak weh. Mana banyak 20 dan 13? Banyak hok mana? Banyak 20 ke, banyak 13 ke, banyak hok mana nak tanya? Ha, 20 dengan 13. Banyak 13 ke, banyak 20? 20 dengan 13, mana hok banyak? Eh? 13. Kalau 13 kena pergi ngaji tadi kawalik. <laughs> Uh, tak ada orang okay, kata se tiga belah banyak pada dua puluh. benar uh, benar tu. Nah uh, tak ada orang okay, cakap gitu. Tentu dah dua puluh banyak pada tiga belah. Nah jadi bila dua puluh banyak pada tiga belah, maka tiga belah tu sikit pada dua puluh, maka tiga belah tu kau roje. Bapa kuat. Karena la yukalifullahu nafsan illa usaha. Allah Taala tak berat atas kita mukallaf. Ha? Huh? melainkan benda yang mampu kita nak pikul. 20 pun mampu, tapi 20 dengan 13 mana hok lebih mampu? 13 lah hok lebih mampunya. Nah, hok ni 20 kilo bagi dia. Beratnya hok ni 13. Mu akak hok 20 aku nak 13. <laughs> Lagu tulah ibaratnya. Nah dia ni. Ha, kenapa? Mampu juga kalau tak ada orang memang kita kena akak hok 20 kilo tu. Nah, tapi dah ada 13 ni, dia mau ambil hok 20, kau ambil hok 13. Nah, ha, makna gitu. Jadi Dua puluh Qawul marjuh Tetapi Masyhur Sohu Ada lagi selain daripada dua puluh sifat Ada lagi Nah Umpama imamul haramain Nah Abu Bakar al-Baqillani ha? Siapa lagi Ulama-ulama ha? Usuluddin Ulama mutakallimin ha? Yang berpendapat Lebih lagi daripada dua puluh Seumpama sifat idrak Sifat Sifat takwin dan bagai-bagai sifat-sifat lagi orang panggil apa yang dibilang secara tafsili wajib bagi pendapat-pendapat uh, ulamak. -pendapat ulama okey bukan bukan 20 saja ada 21 wajib bila secara tafsili ada 22 ada 23 ha itu nah uh, lebih lagi daripada 20 ada hak tu lagilah marjuh nah uh, maka bab apa hak jadi sahur 20 tapi dia tu orang panggil marjuh tak uh, kerana dia duduk tengah-tengah khairul umuri ausatuhalah sebaik-baik hijau eh, ni ambil tengah-tengah lah uh, banyak sangat ke pening pula sikit sangat ke lama nafigi pula hak tujuh lagi nak cukup dua puluh maka pakar dua puluh lalu sana ha, jadi dua puluh sifat nah ha, dua puluh sifat ada pun asma'ul husna walillahil asma'ul husna fada'uhu biha nah bagi Allah Ta'ala tu ada segala nama yang cantik-cantik. Maka serulah dengan mana-mana nama. Hatu orang panggil asmaullah. Nama-nama Allah. Ah nama-nama Allah. Ha, Allah bukan semuanya kena kepada sifat-sifat. Ada nama yang kena kepada zat, seumpama alif lam lam ha tu sendiri. Ah ha, ismu zat dia panggil, ismu zat. Ah ha, nama alif lam lam ha Allah ini kena ke zat tu sendiri. Tak silau pada sifat. Ada nama-nama Allah yang kita silau dia ertinya ah ha, kok sifat. Ada, ada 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 reti ikut sifat. Ada nama-nama Allah yang kita silau dia reti ikut af'al. Ha ar razaq yang memberi rezeki. Nah ni yang memberi rezeki. itu orang panggil apa? Nama-nama Allah yang kita silau maknanya kepada perbuatan. Ha, ha maka hak tu orang panggil apa? Tauhid asma wa sifat. Hak tu fardu kifayah lah. Ha fardu kifayah. Kan banyak sangat 99 dengan 20 hok nak tanya mana hok banyak. Ai kata 99 sikit ja ustaz. 20 ni banyak. Ceh benok. Ha gitu. Nah, ah bodoh. Ha gitu ya senang mudah. Nah, tentu dah 20 sikit pada 99. Maka sebab tu 99 asma wa sifat at asma wa sifat itu fardu kifayah. Ha ah, ha ha. Dak ni? Ah, boleh ngaji. Kalau cukup dah orang panggil hak fardu ain ni lebih lagi saya nak orang panggil lebih orang panggil mengenali Allah ha, dengan nama-nama dia pula ah ha, bolehlah ha? belajar tauhid asma wa sifat pula. Ada itu ni ha, tak ada masalah. Ha, tak ada masalah. Tapi memang orang panggil lah. Tiap-tiap nama tu ada khas pada nama am pada makna. Ah ha? am pada nama khas pada makna. Ahbagai-bagai. Ha, nak asal pula perkataan eh, tiap-tiap nama tu asal daripada mana? Patu kenapa tidak boleh diistimewakan makna hak hakiki? Ha? kita kena takwil jadi makna majazi. Nah, asam asar rahmanir rahim asal daripada rahmah. Mustaqun asal daripada rahmah. Apa rahmah? Riqah qal. Mana lembut hati. Itu makna rahmat, lembut hati. Dah boleh pakai makna lembut hati di Allah Taala. Eh? Boleh pakai makna lembut hati. Ar-Rahmanir Rahim sebenarnya makna dia lembut hati. Pas lagu mana hati Allah? akhirat esok kita tengoklah tanya sendiri, check cek sendiri dengan jantung dengan scan ke apa. Boleh gitu? Tak leh. Dah? Kita tak tak? Tak Dengan nama Allah yang amat murah lagi amat mengasihani. Ha. Ah. Mari mana? Mari mana amat murah amat mengasihani? Asal makna lembut hati. Bukan murah mengasihani nah ha? asama'na ha rahmah nah ha? yakni riq riqatul qalb nana lembut hati boleh pakai makna tu di Allah oh nah tak layak nah tak layak dengan keagungan Allah maka takwil ha takwil Ah takwih dia dia ni ah, al munaimu bi jalailin niami al munaimu bi daqaikin niami macam ah, baga lah ulama wak mari orang panggil apa ah, orang panggil makna-makna orang panggil segala nama-nama Allah Taala ah, tu orang panggil apa belajar tauhid asma wa sifat Allah panjang pulak tu tu ah, sebab tu waktu tu fardu kifayah nah ah, maka jangan duk paksa orang mengaji fardu kifayah macam perduaan jangan ah biar hak fardu ain ni luluh dulu nah, tengok Baik. Hmm. Ah, kata 20 sifat, kata atau 20 sifat ni atas khilaf, yakni khilaf ulama. Khilaf yang diterima ni, khilaf ulama yang diterima ni hak mana? Hak di antara ulama-ulama, ah orang panggil ahlus sunnah wal jamaah. Nah, ulama-ulama Asy'ariyah wal Maturidiyah. Adapun ulama-ulama Syiah ulama-ulama mu'tazilah Ulama-ulama orang panggil hak pecahang daripada murjiah, mujassimah itu semua tu khilaf yang tidak i'tiba, tidak dibuat kira. Nah, tidak dibuat kira dengannya. yang dibuat kiranya ialah hak sama-sama ahlu sunnah wal jamaah. Mana ulama-ulama yang menjalani Pandapat Abdul Hasan al ashari dan al-Imam Abu Mansur al-Maturidi. Ha, nah, maka banyaklah Ah jujuk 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 jujuk, jujuk. Ah, daripada zaman berzaman ha, ah, lapis ke lapisan lapis generasi ke generasi tidak pernah terputus sanak salah silah tu sampailah kepada saat kita sekarang. Ah, itu orang panggil apa? Ha, ah, ah, rantaian sanak orang panggil pengajian ilmu tauhid. Maka kalau orang kata ah nah ilmu sifat 20 ni bukan ilmu akidah Al-sunnah wal Jamaah. Ah, ah sedap. Ah ya tolak eh. Nah orang belajar ilmu sifat 20 ni dia tidak memahami iman, tak memahami akidah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbi wasallam. Ah ha, maka orang ni seolah-olahnya mengkafirkan ulama-ulama zaman berzaman ramamano. Ibnu Hajar al-Asqalani pengarang kitab Fathul Bari syarah bagi sahihul Bukhari itu juga bermazhab dengan Asy'ariyah. Ah ha? ah lagu tu weh. Ha ada ini. boleh ada kata baca kitab Fathul Bari. Nah, ha, ambil hak mana Imam Fathul Bari tulis, tapi tolak akidah dia dia kata Imam Fathul uh, Imam uh, Ibn Hajar Al-Asqalani syirik di dalam akidah, tapi alim dalam ilmu hadis. Ha pening, ha pening pening pening. Nak ni? Ha tu pening tu. Hmm. Hmm. <tuh> tak payah belajarlah dengan hak pening-pening. Ha, ni, tak payah belajar, wak payah. Wak. Jadi khilah ni bila nak sebut ni? Yang yang lagi akan datang yakni yang lagi akan datang ha, oleh sebutannya pada menyebut menghuraikannya a ha, dia tak hurai lagi kenapa jadi khilaf tu yakni khilaf di sini khilaf lafzi ha, pada maknanya ijma ijma sukuti kenapa kerana yang membilangkan 13 secara tafsili tu bukan makna dia nafi tujuh lagi sifat ma'nawiah tetapi orang panggil wajib belajar hak tujuh lagi maknawiyah tu secara automatik, secara tikam turuk dia panggil. Ha, diri kita reti di zat Allah Taala ada sifat perkuasa, itulah orang panggil makna keadaannya zat Allah Taala ha, ada sifat perkuasa, kaunuhu qadiran. Diri kita reti ada di zat Allah Taala sifat perkahanda, itulah keadaannya zat Allah Taala ada sifat pekahanda yakni kaunuhu muridan dah nak mengaji lagi orang panggil kaunuhu kaunuhu ni tak payah ngajilah seko-seko pakai tikuti dengan automatik dah ha macam gitu bukan dia nafi dah cuma tak wajib bila secara uh, fardu ain satu persatu eh kata maturidiyah ah tak rak cetung gitu nah ah tak rok itu tak leh secara automatik gitu Karena kau nuh kau nuh ni benda ha, nak bahas pula kat peni ni ni. Nak satu jenis sifat yang tak naik siapa tangguh ada, tak turun siapa tahap tak ada. Nak kata ada, tak boleh juga. Nak kata tak ada langsung pun tak boleh juga. Lepas tu cik semua dia ayat dia ni. Ha, ada dengan tak ada, ada dengan tak ada. Lagu mana? Ha, hal satu kelakuan yang ha, tidak naik sampai tahap ada dan tak turun sampai tahap tak ada. Kalau naik sampai tahap ada Jadi berbila pula sifat ma'ani Allah Memang Allah Ta'ala esa pada sifat Tapi sifat Allah Ta'ala banyak Cuma sosokara Pekuasa satu, kudrah satu Iradah, iradah satu Ilmu satu, hayat satu Kalau ma'nawiyah ni siapa tahap ma'ani Oh kudrah, kudrah Irodah-irodah. Ilmu, ilmu Jadi dua, dua, dua lah jadi tak boleh nak kata sifat maknawiyah ni ada. Dah tak tak boleh nak kata ada, tak ada ha? eh, kalau tak ada membawakan sifat ma'ani tidak boleh ada di zat Tuhan pula. Ah, ha, pula. Pening oleh. Sebab tu kaul ni marjuh, pening-pening. Nah, pening, pening. ah pakai selipar tangan belakang tu masjid bani. Nah, pakai selipar tangan pening. Ha, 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 tak boleh nak ha, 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 terima Maka oleh kerana pening Sebab itulah kaul tu marjuh juga Marjuh Memeningkan Nah, Apa benda kata Asyairah? Benda tak naik siapa tangga ada, tak turun siapa tangga tak ada. Duduk tengah-tengah. Apa hal dia panggil? Sungguh-sungguh, benda sungguh. Ya? Eh? Nah, uh, benda sungguh. Ya? Eh? Nah, itu, itu itu orang panggil bahasa dalam ilmu. Itu tak fardu a'in pun kita tahunya. Hmm, cuma tahunya apa orang panggil apa? Keadaannya Allah Ta'ala bersifat pekuasa itu, sifat kesempurnaan. Eh? Maka wajib yang juga. Nah, uh, cuma nak bahas diri ataupun hakikat keadaannya tu tak fardu ain. Ah. Oh. kenapa? Karena sangat susah untuk difahami oleh orang awam. Kalau bahah juga menyebabkan orang awam akan mutah segala warna hijau, biru dan oring. Habis benda yang Apa ni? pening-pening. Ah, <laughs> lagu tu dah tadi. Ah, habis itu. Dan qaul yang rajih, qaul yang kuat, pendapat ulama yang kuat itu khabar ialah qaul yang pertama. Mana? 13 sifat. Dan tujuh yang tinggal lagi itu, tujuh lagi hok tinggal lagi tu. Nah, tujuh lagi tinggal tu wajib juga diketahui kan? Wajib juga. Bukan jangan nafi jangan. Wajib juga kena tahu. Tapi atas jalan ijmali, atas jalan borong, atas jalan mudah-mudah ya. Nah, Dah kita reti dah di zat Allah Ta'ala ada sifat sama, ada sifat pendengar. Maka kita pun retilah keadaannya zat Allah Ta'ala tu ada sifat pendengar. Mana kau nuhu sami'an. Kau nuhu sami'an. Sami reti lalu, mudah. Mesti keadaan dia tu ada sifat pedengar, Dah dia ada sifat pendengar. Ha, itu ya. Tak payah nak bila keadaan tu gapo. Tak payah, tak payah. Pening, pening, pening. Ha, itu orang panggil apa? Wajib juga kena tahu. Tapi atas jalan, atas kaedah, atas kaifiyah, atas cara ijmali, borong-borong gitu ya, mudah-mudah ya. Ada jatuh dan tu kalau kita jauh itu ada jatuh dan. Dan tiada harus yakni haram. Dan tiada harus yakni haram. Kalau mari ibarat tiada harus yakni dengan makna haram. Haram you, ya yusabu ala tarkih wa yu'aqabu ala fa'lih. Itu makna haram. Ha? diberi pahala kalau kita tak buat dan dikenakan dosa kalau kita khijakan. Apa benda yang haramnya? Dinafikan dia dia tujuh lagi sifat nak cukup dua puluh dengan tiga belah tadi. Dinafikan dia itu tiada harus yang haram. Haram tu pula. Tiada harus, tiada harus tu takluk. Dengan ijma dengan sepakat ulama. Semua ulama. Tak ada seorang pun ulama kata, eh tak khilah-khilah. Tak ada, tak ada, tak ada. Semua ulama ahlus sunnah wal jamaah. Ha? Iza utliqa ahlus sunnah wal jamaah fal muradu bihim asy'irah wal maturidiyah itu semua berpakat sepakat ijma haram ginafi tujuh lagi sifat maknawiyah haram nafi ini bukan sifat tuhan itu haram ha? jadi fasik lagi mubtadi' kalau nafi serta isbat lawan itu menyebabkan murtadun ha? murtad mana Tuhan tak bersifat dengan keadaannya ha, yang bersifat pekuasa. Tuhan tidak bersifat dengan sifat keadaannya pekuasa. Tetapi Tuhan bersifat dengan keadaannya yang lemah. Ha, ia sabitkan lawan bagi yang sempurna tadi. Ha, maka ketika itu, riddah, murtad. Kufur. Na'udzubillah min zalik. Nah, ha, sebab tu mu'tazilah, mereka itu dihukumkan mu'tadiyak. Fasik lagi mu'tadiyak. Kenapa? Mereka ni puak at mu'atilah. Puak muatilah ni mana guana. Puak yang mengosongkan zat Allah daripada segala sifat. Allah Ta'ala kuasa, kuasa dengan zat. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Ta'ala ha, ala kulli syai' atas tiap-tiap sesuatu yang mungkin. Qadir yang kuasa. Dia zat yang kuasa. Jadi Mu'tazilah kata, eh Tuhan tak cerita dia ada sifat apa kuasa. Tuhan tak kata, inna Allah ala kulli syai'in qudrah. Ha, tak ada. Nah, dia kata qadir, yang kuasa zat yang kuasa. Maka di Mu'tazilah Allah Taala berkuasa dengan zat bukan dengan sifat. Ini puak Mu'tazilah, Mu'tilah yang mengosongkan zat Allah daripada sifat. Maka kita orang ahli sunnah wal jamaah duk bilang kudroh, kudroh tu sifat. Ha? sifat Allah Taala tu ambil daripada mana dalil nya Ayat tu juga. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Oh ha, pula. Ha? Tapi dalilnya dilalah lagu mana? Dilalah iltizam. Ha? Atas jalan lazim. Ha? Atas jalan lazim. Tak ada orang tu dia cerita dia ada sifat kuasa, pekuasa, pendengar, pelihat tak ada. Ha? Dia akan cerita orang panggil apa? Tugas bagi sifat yang yang ada pada diri dia. Ha? Contoh dia cakap, Mung, molek sikit dia kata, tak usah duduk belakang depan aku. Nak? Aku ha, aku lihat dan aku dengar belaka dah. dia cerita gitu. Kita faham tak bila kita dengar orang cakap gitu? Kita faham tak apa yang dia kata? Faham. Apa kita faham? Yakni dia tak pekak dan tak tuli. Nah, tak buta. Yakni di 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 zak dia ada sifat pelihat dan pendengar. Walaupun dia tak kata, "Mung tak usah duduk belakang ah depan aku. Tak usah duduk berpura-puralah kau aku sebab aku ni mempunyai sifat pelihat dan mempunyai sifat pendengar." Ada orang cakap gitu. Tak ada pening tu. Ha? Amu um, tak usah duduk belakang-belakang lah depan aku. Aku mempunyai sifat pengetahuan. Oh, bengong itu. Ada orang cakap gitu? Tak ada. Orang cakap biasanya, muntah tak payah duduk pura-pura lah. Tak payah duduk belakang lah depan aku. Aku tahu belakang lah. Ha, ya, aku tahu lah Ya. Yang ni kita yang dengar tu peher tak? Yang ni bila dia kata dia tahu belakang, tentulah dia tu satu zat yang bersifat dengan sifat pengetahuan. Bila dia kata aku dengar, aku lihat belaka, tentulah zat yang nak boleh lihat, nak boleh dengar ni, dia bersifat dengan sifat pendengar dan pelihat. Arti lagu tu tu orang panggil apa? Dilalah iltizam. Cara lazim, lazim. Ha, lazim daripada dia kata dia lihat, dia dengar, di zat dia, dia bersifat dengan sifat pendengar dan pelihat. Itu nak mudah faham. Lagu tu cara ulama ahli sunnah wal jamaah kita mengambil istidlal. Ha, dilalah daripada dalil, untuk ditunjukkan kepada madlul nah itu cara-cara dia ah bukan jilak jilak nak tengok hok hok skotor daripada Quran tu tidak dah ni ha Quran ni mempunyai makna tersirat dan tersurat dan sebagainya nah ha, sebab tu dalam ilmu mantik dibah nah ha, dibah orang panggil apa dilalah ada orang panggil dilalah mutabaqqah ada dilalah iltizam ada dilalah tadammun nah ani semua ni ilmu mantik ni kita tak wajib fardu lah belajarnya siapa hok duk belajar Nuh budak-budak pondok tu pondok noh duk belajar tu ilmu mantik ilmu makula, ilmu nahwu ilmu soroh, balagh maani bayam, badak apa semua sekali tu nak buka badak badak kaca badak dak bukan badang badang tu kaca badang tu dak badak dah sini ha tu dia dia belajar tu pondok tu sebab tu kita nak nak bagi tahu betul-betul pondok bukan tahfiz itu lain Ha, ada orang mari ustaz, saya, nak bagi makanan di pondok di tahfiz ustaz tu. berapa dah nombor akaun tahfiz ustaz? Eh, saya tak buka tahfiz. Saya buka pondok. Ha, pondok ni bukan tahfiz. Pondok dia belajar ilmu-ilmu tak ada. Hafal matan-matang segala mata pelajaran ilmu. Hafamatan bagi tauhid hafamatan bagi fiqh hafamatan bagi tasawuf hafal matam bagi mustalah hadis baikuniyah apa dan sebagainya hafamatan bagi nahwu jurumiyah ka alfiyah apa sahaja Soroh sarah matam benak ka dhamu apa sahaja tak kira lah matan tu Hafah tu bukan Hafah Quran kerana ilmu ni untuk memahami makna yang ada dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka akhir zaman ni pupuh dah orang belajar ilmu ni. Semakin lama semakin pupuh. Ha, pondok semakin mampus. Nah, kalau tahfiz oh banyak. Tumbuh seperti cendawan. Karena buka tahfiz mudah hafal Quran ni? Apa apa apa. Pak pak piak piak gitu. Nah, tapi kalau nak ngajar ilmu alat bagi segala ilmu, oh itu payah. Tak payah payah. Cuba bilang ha, pondok ada apa? -apa. Nah, bukan senang. Nah ini, amak sebab tu pondok satu institusi yang semakin hari semakin terhakis di akhir zaman ni. Ha, maka kena jaga betul-betul. Kenapa? Kalau tidak berdosa habis buat kita ni. Kalau tidak ada seorang yang alim nahu dalam jarak masafatul qasri, jarak yang mengharuskan ha, qasar sembahyang, maka dosa habis orang yang ada di jarak tu. Ha, kena ada orang alim nahu seorang. Maka bila ada seorang duk gim ngaji, Allah, kita kena terima kasih banyak tu. Mujunya oh, Mungawang awang mung ngaji. Pak cik terlepas dah lah. Alhamdulillah pak cik lega-lega pak cik. Ha, pak cik nak ngaji tak reti dah benar dah tak ni. Ha di pak cik sapo kat belakang lah, pak cik atas beras ke, pak cik atas laut ke, ni baru betul. Nah, lagu tu baru kenal Nah, ha, kita tolong. Zaman Nabi pun kita dah cerita dah. Bukan semua sahabat duk 24 jam duk mengaji di masjid Nabi dah. Hak duk 24 jam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ahlus sufah tu ja. Nah, hak tak ada rumah, tak ada bini, tak ada anak, tak ada harta, tak ada pekerjaan. Memet tu fakir, santri pondok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat so, lain Abdul Rahman bin Auf, Uthman bin Affan, ha Sayinina Abu Bakar siddiq radhiyallahu taala anhu. Ha ini semua ni ha sedega-sedega businessman businessman. Ha dia ada projek-projek. Ha kebong lagi projek tu lagi barang ekspor import gapo macam-macam. Bukan dia Pak sempat belajar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Ha popok ni hok duk ngaji dengan Nabi nilah. Muka habis hijau balik ha. Ha ajar balik eh. Oh balik hok Rasulullah ya kamu. Hok duk ngaji si hari ni. Itu cara. Nah, ah uh, tu sama, sama macam kita lah ni. Tak kira buat kita pakak duk pondok laka. Tak ni, dah siapa dia nak buat bangunan, nak jadi kontraktor, siapa nak jadi doktor, tak ni. Pakak jadi tuk lebau laka. Ah, benar. Pakak jadi ulama ah, nak laku. Jadi ada sebahagian ah, ada orang panggil sekelompok ha, ah, maka kita ni orang panggil demo melepas ke fardu kifayah kita tolong. Ha tu hak patutnya. Ah, tu lagu tu. Baik. Ah, tengok weh. Okay. Ah, dengan ijma' ulama. Kerana apa tu? Tiada harus illa pada kata tiada harus kerana ia yakni orang panggil apa? Tujuh lagi yang tinggal Hak tak wajib secara tafsili tetapi wajib secara ijmali ni haram kita nak nafi tu kerana apa? Kerana ia ia tujuh yang tinggal lagi itu setengah daripada segala kamalat yakni segala perkara yakni segala sifat kamalat kesempurnaan kesempurnaan Allah taala juga tu kaunuhu qadiran kaunuhu mutakalliman kaunuhu aliman kaunuhu samian kaunuhu basiran kaunuhu apa lagi weh kaunuhu muridan ha, tujuh lagi tu juga sifat kesempurnaan Maka tafreknya barang siapa menafikan dia, dia tujuh yang tinggal lagi. dia kata, bukan sifat Tuhan ni, kau nuhu ni. Tak ada dalam Quran. ha, tapi tak boleh itu sudah. Ha? Ada apa lah, ada dalam Quran sebut betul-betul ke? Sebab tu konsep Selena Gomez tu tidak haram. Karena tak ada dalam Quran. Ha, yang kena ada dalam Quran. Nah, ha? ha, tu haram alaikum diharamkan atas kamu. Ha, ila konsep salina Gomez Ah, ha, bagulah. Haram, alaikya, haram. Ha, selagi mana tak ada, kita tak boleh nak haram. Kita kena cari dalil yang kutei. Ha, ha, Jadi selagi mana tak ada dalil yang kutei daripada Quran dan Hadis Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam, maka kita tidak boleh nak mengharamkan konsep ini. Tetapi, tetapi kita patut meletakkan tata cara yang lebih sompan sompan santun. Ha, boleh konsep ni, tapi sompan santun. Uh, ha, maknanya kalau nak goyang punggung tu slow-slow sikit jangan goyang kuat sangat nanti ni ni slow sikit halu-halu sikit ringan-ringan ha, saja ha, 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 ha. ha tu karut agak lah tu hmm, jangan ha tu mengarut lah kata maka barang siapa menafikan dia dia tujuh lagi tu apa hukumnya nescaya jawab bagi barang siapa jadi ia barang siapa kafir wal billahi min zalik minta berlindung dengan Allah dengan demikian itu hukum orang seorang tu jadi kufur dengan Allah taala. Kenapa? Karena menafikan sifat kesempurnaan. Yakni jadi kafir ni bila? Bila dia menafikan sifat kesempurnaan serta mengisbatkan lawan bagi sifat kesempurnaan. Itu. Kalau dia nafi kaunuhu qadiran... bukan sifat Tuhan. Dah. Kaunuhu ajizan sifat Tuhan. Eh dah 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 dah, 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 dah juga. Mana keadaan Tuhan yang berkuasa itu bukan sifat Tuhan. Dah tu keadaan Tuhan yang lemah ke sifat Tuhan? Dah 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 dah. Bukan sifat Tuhan belaka. Itu tak kufur lagi. Baru jadi fasik lagi mubtadi'. Ah. Ahlul bidah dia panggil. Nah. hok jadi kufurnya ke mana? Apabila dia ginafi hok kamalak tadi. Kaunuhu qadiran. Keadaan Allah Taala yang berkuasa tu bukan sifat Tuhan. Dah tu apa sifat Tuhan? Kaunuhu ajizan. Keadaan Allah Ta'ala itu lemah. Itu sifat Tuhan. Barulah kufur. Ha, ini, ini, ini. Dalam kitab tak sebut ni. Ha? Nah? Sebab itulah kita mesti belajar melalui guru. Ha, nah, kalau tidak berhidup kapi orang. Okay? Eh? Kapi tu kapi, kapi, kapi. ah nak lah kata. Dia baca kitab Ashbah wa Nazair. Karangan Al-Imam Suyuti. Maka dia bertemu dengan kalam Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Syafi'i kata, Al-Mujassimun kafirun ogak mujassimah kafir ah maka dia pun kafe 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 semua sekali ni ah tok guru tu kafe syekh tu kafe semua kafe ha ah, ni orang okay. mental tak berapa segar majnun ah, mana boleh faham kalimah perkataan ayat ulama dengan sewenang-wenangnya nah ulama bercakap ringkas makna dia tu sangat dalam bukan dia nak hukum mujassimah semuanya kafir tidak al mujassimun kafirun Ay ha ah, dengan makna apa? Iza utliqa insarafa ila fardil kamili. Iza utliqa insarafa ila fardil kamili. Lafah bila itla maka kembali kepada yang sempurna. Ia ni yang Imam Syafi'i kata kufur itu mujassimah yang soreh. Yang mengatakan Allah Ta'ala ada tangan. Tangan Allah Ta'ala macam mana? Ni macam saya. tak Comel. Tapi comel lah saya hitam. Saya tak pakai kuku ah, putih, kuku putih, barulah putih. ni. Ha, tapi tangan Tuhan comel lah, putih bersepuh. Bila boleh tengok? Akhirat esok kita boleh tengok. Comel lote tangan Tuhan. Itu ah, ha, mujassimah soreh. Itu ijma' ulama' kufur. Tapi kalau ada sekarang tu bukan soreh. Lagu mana? Oh, dia kata Tuhan ada tangan. Ya? Ada tangan. Ada tangan, Tuhan bagaimana? Tahu ya, ya, Tak sama dengan tangan kita ya. ya. Ah, ha, tak serupa dengan tangan saya, tak serupa dengan tangan beruk, tangan basika, itu belum kufur. Itu baru mubtada' fasik. Jadi tu imam sah diikut. Nah, hatta kalau dia tu imam Mekah, tu imam Madinah, tanpa koi, afdal kita ikut. Kenapa? Karena mengikuti orang panggil berjemaah pada tempat yang lebih, ha, yang afdaliah pada makan, pada tempat itu orang panggil tidak dikait dengan apa-apa barang orang panggil hukum dengan tu imam. Ha tak ada tak ada tak ada. Kenapa? Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa ini ha afdal tempat tu sendiri dah. Walaupun tu imam tu siapa dia sekalipun. Ha mujassimah ghayru sharih kah? Ha Syiah Karamitah kah? Karena dulu memerintah Mekah Syiah Karamitah. ha siapa dia sekalipun. Selagi mana orang panggil ha hukuman kufur boleh dielak maka dia tetap mukmin muslim walau kana fasik sekali pun dia fasik. Atu itu kita orang Islam, orang ahli sunnah wal jamaah yang sebagaimana dinasihat oleh Imam Abu Hanifah kalau kamu tengok pada seorang muslim itu ada 99 dalil kekufuran. Satu saja dalil Islam dia, dalil muslim mukmin dia maka berhukumlah dengan satu dalil mukmin tadi. Jangan mu pakai hak 99 kafir tadi. Oh boleh teh kafe lah orang kata ni. Oh kafe, mung kafe sebab tu, sebab ni, sebab ni. 99. So ya, yeah. piah tak pala ya yeah, yeah. Ada sini. Sebab tu so mu yeah. Islam. Maka kafe lah mu. Jangan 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 jangan. Nah. Ha? Kalau ada 99 dalil kekufuran pada seorang muslim, satu sahaja dalil muslim mukmin dia. Maka kata Imam Nu'man bin Sabit Abu Hanifah radhiyallahu taala anhu pakai satu dalil tak lah, dia. Yakni masih lagi mu berhukum dia dengan mukmin muslim. Ah oh, tu, siapa tahu tu? Ha? Maka jangan jadi satu golongan. Ha, dia siapa banyak menjilat jari, nak no? berahi sangat, berahi mengkafir, mengkafir kafirkan manusia, ha? mengkafir kafirkan ulama, mengkafir kafirkan umat. Jangan, ha? Ha, jangan jauhi kelompok seperti ini. Ha, sebab tu kita kata jadi kafirlah ia wal ia zubillah. Hok lagu mana? Hok PC nafi serta isbak sebelah lawan. Bih situ. Dan hanya sungguhnya Tiada wajib diketahui, dipelajari, dimengerti, di, ha, memahami, difahami, ha, diketahui kan. Ha, dibilangkan atas jalan tafsili, atas cara, atas kaedah satu persatu jua yakni sahaja. Habis. Maka yang pertama daripada 13 atau 20 itu ialah wujudan. Sebab tu ambil masa sikit, sebab nak wisapa aku sifat wujud ni, lama dah kita ni. Berapa tahun dah eh? Ada dua tahun dah kita ni. Baru masuk sifat wujud dah sini. Oh, baru masuk sifat wujud. Lama mengaji sifat dulu. Nah, kat dua tahun baru masuk sifat wujud. Nah, ha, jadi insya-Allah ha, bulan depan kita akan masuk pada ayatnya maka yang pertama yakni sifat yang pertama dari segi tertib bilangan bukan fi nafsil amri tidak bukan pada waqi'i itu tidak pada nafsul amri bukan ada dahulu kedian 1 2 3 itu tidak Ha, pada tertib membilang yang pertamanya ha, daripada 13 atau 20 sifat ialah wujud, sifat wujud. Ha. To be continue wallahu a'lam wa ilmuhu atam. Ha, jadi sebelum daripada kita doa khatimah sebagaimana kita dok sebut dah pada pertemuan yang lalu, alhamdulillah pondok kita pada 2 hari bulan 8 dan 3 hari bulan 8, 4 hari bulan 8 hari itu kita telah buat temu duga untuk pengambilan batch pertama pelajar dan seramai 40 orang mari untuk temu duga ah 40 orang. Ah ha, beratu-ratulah. Beratu jujuk pondok kita tapi kita tapihnya ha, hanya kita terima setakat ni 17 orang. Ah ha, kita nak kimo 20 orang tapi 17 18 orang ni orang panggil apa ketak padak sangat dah. Ah ha, jadi pondok kita sebagaimana yang kita telah sebut dah ha, yang kita bayar orang panggil apa gaji kepada dua orang babo yang mengajar khusus kepada pelajar nizami itu dua 2000 ringgit seorang. Kita nak bayar kepada babo guru yang mengajar kelas nizami. Ada pun tabung hak ha? ha kita dok masuk RM1 RM2 tu hak tu untuk kelas umumi. Kelas umumi tu memang hak tu lah, sumbernya. RM10,000 sebulan memang alhamdulillah cukup. Jangan tuan-tuan rasa eleh sikit ya, baik tak ya derma RM1. Dak. Tak cukup RM2 bilion kalau tak ada RM1. Bila masuk RM1 pun cukup RM2 bilion. Yes, gitu dah then. Ha. Ajaknya, ah. tak cukup RM1, tak boleh RM2.9 bilion. Jangan rasa anything. Oh, sikit ya, Tak payah. Tak, ya, seringgit pun seringgit. Lima puluh sen pun lima puluh sen. Alhamdulillah, setakat ni berlalu Start bulan 1 kita buka untuk kelas umumi. Sampai sekarang bulan 8. setiap bulan Alhamdulillah mampu menampung. Nah, no? tiap-tiap malam kita buka tambur tu, mana jumlah orang duk RM1, RM2, RM10, RM50, tu mampu untuk RM10,000 maintenance. Ha, maintenance, maintenance. bulan-bulan ha, tu tu kelas umumi. Adapun kelas nizami ni ini, tidak, kita tak ambil daripada tabung tu. Ini kita sebut dah itu kita buka orang panggil untuk mereka yang benar-benar rasa ah, oh, saya ustaz banyak sangat duit. Tidur gitu duit saya tambung tak tengah atas ilam saya. Ha? Ah, maka sanggup untuk dia tanggung secara tetap tiap bulan. Alhamdulillah setakat ni di Kuala Lumpur Selangor ni tak ada langsung lagi yang sanggup. Ini <laughs> melainkan seorang sahaja di Masjid Al irsyak USJ 1. Ah, alhamdulillah. Seorang tu. Namanya kita sebut Haji apa tak ingat dah. Haji Tunai ke apa nama dia. Nah, dia sanggup untuk 1000 sebulan. Dan satu orang lagi di Subang Bestari sanggup 300 RM33, RM33. Oh, sing pun ada lagi. Ha, jadi RM1,333, RM33. Setakat ni. Baki lagi berapa tu? Ada berapa? RM3,000 lebih ke? Nah, kita nak RM4,000 tetap bulanan. Ha, kalau dia memang duit berlimpah, oh, tak apa usah, saya tangguh belakang. RM4,000 sebulan. maka dia dengan sendiri jadi penaung Ha, jadi penaung sebahagian daripada pondok kita. Sebabnya, dah, dah nak cari mana tak tahu dah. dah. Uh, oh, hak tabung tu cukup untuk tiap-tiap malam guru mengajar kelas umum ni. Kelas nizam ni kita tak letak orang. Memang tak ada orang ni. Pelajar ni tak ada orang ni. Aku bangun sorang uh, Sh Syazwan. -sh Syazwan bangun bangun awak tinggi sekali ha ni. Ha ni satu orang kita nak tunjuk Pakai pakai seragam pondok kita. Ha ni pakai seragam. Balik balik balik. Kalau so, tengok saya, saya puas dah tengok muka awak. nah, ha, pakai lebih lagi Ha ni ha ni satu orang daripada ha, pelajar kita ada 18 orang sekarang ni. Ha, pakai seragam dia lagu ni lah. Ha, pakai baju Melayu putih, pakai pakai plekat ah, ha, pakai plekat ya. Tak ambuh orang pagi, pagi apa, pakai jubah ke serban tak ada. Ha, tak ada. kenapa kita nak latih dia mau tawaduk ketika mana mereka duduk mengaji ni. Ha, jangan pakai subang, sabaku Everest, uh, gunung uhuk gitu dah ni. Tahun satu ngata orang Jerumiah tak apa lagi. Okay. Ha, inilah pakaiannya, mau pondok kita. Ha, pondok kita ni bersistem ha, yang ni kita 4 tahun masuk ambil stamp Boleh sambung ke Ar-Raniri Jami'ah Ar-Raniri di Aceh atau Al Jami'ah Al Azhar Sharif di Mesir atau Mu'tah di Jordan. Dan insya Allah kita nak usaha biar dapat muadalah ke Jami'ah Al Ahqaf di Yaman. Insya Allah doa doa Allah Ta Allah taklah mudah untuk pelajar tidak mahu ambil STAM Lepas habis sanawi itu orang panggil ujian untuk pergi ke Jami'ah Al Ahqaf. Doa doa untuk kita mudah urusan. STAM dulu Alhamdulillah. Nah jadi pelajar pelajar kita ni eh saya duduk lagi paling paling paling. Jadi model model lah ini senyum senyum. Ha, senyum, model kena senyum Nah, jadi pelajar kita ni memang yang kurang lah kurang orang panggil ni. Sebab tu kita tak letak dia orang. Ha, tak ada dia orang. Betul tak? Ada dia orang tak? Tak ada, tak ada dia orang. Ha, tu nak makan apa ustaz tak ada dia orang. Ha, makanlah batu-batu pasir banyak sangat situ. Ah ha, bubuh lah dalam pinggan tu rebuh waktu. Dak lah. Ha, jadi hak tu alhamdulillah rezeki bahagian makanan ha, alhamdulillah. Belum lagi mula kelas 15 hari bulan 8 itu 15 hari bulan 8 baru mula kelas. Sapa dah tiga guni berah. Mula je lima belah hari bulan lapang tu, oh siapa lapang guni pulak berah. Ha, jadi siapa-siapa yang -siapa nak buka orang panggil, rasa berah banyak sangat, ha, nak pergi ke pondok boleh. Ha, lauk-lauk pun boleh pergi ke pondok. Aa, ha, ikan kering ke, telur masing ke, apa sahaja lauk-lauk boleh pergi atas. Ha, budak pondok makin waktu ya. Ayam, ayam, dah ni. ni. Ayah ikan, aa, ha, ikutlah. Ikan sading kau ikut. Nah, ha, tu kita buka secara itulah makanan pondok. Kalau tak ada, tak ada. Tak makan, pasal lah. Ya. Ah, ha, mengacara Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. ni. Uh, Abu Nabi pergi cari usaha menegur orang bagi hadiah heboh kepada Rasulullah. Buat balik makan ke Al-Sufah di Masjid Rasulullah SAW. Rasulullah tak letak orang. Abu Hurairah RM300 uh, sebulan orang duduk di pondok Rasulullah Masjid Nabawi. Tak ada. Ha, jadi kita belajar-belajar nak ikut cara tu. Jadi sebab itulah ha, elang kepada guru kita ni masih lagi belum cukup lagi ni. Ha, jadi kita siapa yang rasa kaya raya untuk tangguh terus 4000 boleh jumpa dengan hamba kita buat kita, ha, kita bui kita kerja ha, kita buat tanda tangan apa semualah nak ni ha, apa sanggup uh, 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 uh untuk 4000 sebulan kalau dia tak mampu juga 4000 sebulan macam haji seorang tu nah ha, dia sanggup 333 sen eh 33 ringgit 33 sen rasa zakat dia tu rasa ni ha, tak tahulah zakat ke income tax dia kata wallahu alam ada sen juga belakang tu Ah ha, ya tu boleh. Saya insya-Allah sangkut 333 ringgit 37 33 sen setiap bulan secara automatik. Ah ha, boleh juga. 5 ringgit boleh, 10 ringgit boleh, 100 ringgit boleh. Tak ada masalah. Sampai cukup 4000, Pak kita berhentilah tu. Beres. Ha, dan boleh nak tarik balik pun boleh. Ha, saya tak mampu dah ustaz ha, Ah loan ni berat benar lah ni. Ah ha, boleh tarik balik, tulis surat gabung ke pondok, tarik balik jangan automatiknya kita buka orang lain pula untuk tanggung tetap pelajar-pelajar kita yang anak yatim yang kurang orang panggil memang uh, lah dia ni, uh, Untuk tetap mereka belajar Tanpa orang panggil apa Ada uh, ke, kekurangan apa semua sekali nah. Jadi insya Allah setakat tu lah dulu uh, Pengumuman kita uh, Mudah-mudahan di masjid kita ni adalah yang membantu uh, Kita harap sangatlah uh, Yang membantu kepada kelah Nizami Yang kita mula batch pertama ni uh, Mudah-mudahan Allah Ta'ala uh, Permudahkan uh, Nak pergi tengok, pergi tengok sendirilah pengajiannya kalau tidak yakin karena saya percaya karena di Kuala Lumpur Selangor ni terlalu banyak sangat tafih, jadi sebab tu tak ada tak ada susah orang nak derma tu jadi trauma trauma dia panggil jadi saya tidak menyalahkan Ah, ha? tapi di Melaka masya-Allah ada orang ambil borang ama ambil borang dia tapi tak ada seorang pun hantar lagi dekat sini oh, ambil tu ama ha? di di Kuala Lumpur saya tak bawa terus dah borang di Selangor ni saya tak bawa borang apa memang tak ada Baru seorang tu di Masjid Al-Irsyad USJ1 dia sanggup dah 1000 tetap setiap bulan ada lagi 3000 lebih mudah-mudahan adalah di kalangan kita di sini yang sanggup untuk ha, meringankan lagi ha, sebelum 15 hari bulan 9 yang mula kelas 15 hari bulan 8 jadi kita kena bayar gaji pada guru orang tu 15 hari bulan 9 insyaallah wallahu alam wa ilmuhu atam yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqa'ud utiya khairan kathira wa ma yazakkaru illa ulul albab a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim اللهم انا نسألك من خير عجله واجله ما علمت منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب اليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب اليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونسألك من خير ما، سالك عبدك ورسولك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.